Okay, ni video macam mana untuk active deterrence punya kamera. You nak suruh audio ataupun alarm kamera tu berbunyi pada waktu yang tertentu. So, kita pergi dekat event. So, let's say lah you nak enable dia punya motion detect. So, you pergi dekat motion detection. So, sini should be you dah enable. So, benda yang you kena setting adalah dekat period. So, you tekan setting. Okay. So, dekat sini as you can see saya dah set lah. Saya punya alarm tu, motion tu, dia akan berbunyi pada pukul 2 hingga pukul 2.30. Okay. So, saya dah tekan setting sini. So, save. Lepas tu alarm ni pun saya dah buat. Play count 3 kali dah enable apa semua, so saya tekan save. Okay, so bila saya pergi dekat kamera, so ini adalah kameranya. Okay, saya pergi dekat kamera, so dia tak ada trigger lah. Okay, so tak ada trigger. Okay, sebab sekarang dah pukul pukul 2.40. So, let's see, saya pun adjust balik lah. Adjust balik. So, dekat time sini, saya start pukul 2.40 sampai 15. Pukul 15. Okay, pukul 3. So, saya tekan all. Which means saya nak suruh apply untuk setiap hari lah. Lepas tu, tekan save. Okay, dah setting sini. So, play count ni saya buat 3 kali juga. Dah enable audio linkage. So, sini tekan save. So, operation dah succeed. So, kita pergi testing dekat kamera. Okay. So, dia dah trigger, dia dah keluar lah audio dengan sound tu. So, itu sahaja cara macam mana you nak set untuk alarm tu hanya berbunyi pada waktu tertentu. Okay, ni saya setting dekat motion. Let's say lah you nak buat setting, you tak nak kamera ni untuk motion, you nak dekat IVS. Okay, so dekat IVS ini, okay, bila you dah tambah satu rules, so you akan dapat nampak juga dia punya period. So setting dia sama juga. Okay, so sini you adjust lah. Contoh you nak pukul 11. Okay, sekejap, sorry. Pukul malam eh. Kayaknya pukul 23 lah. Dia 24 hour sampai pukul 7. Okay. Sampai kejap. Okay, sampai pukul 11. Okay, sorry. So, kalau you punya setting tu, you nak suruh pukul 11 malam. Maksudnya pada pukul 23 lah. Okay. So, sini you hanya boleh set sampai 23.59. Okay, 00. Lepas tu, untuk next tu, kiranya untuk 00.00 sampai dah pukul 7 pagi, you kena buat another period. Okay, so sampai pukul 7. Dia akan off alarm tu. So, you tick dua-dua ni. Lepas tu, you apply untuk semua hari. So, ternampaklah dekat sini. So, alarm tu dia akan berbunyi starting daripada pukul 11. Lepas tu, dia akan sambung dekat sini. Daripada pukul 12 malam sampailah pukul 7 pagi. So, you dah settle sini. You dah tekan untuk all. You tekan save. Bila dia dah tekan save, lepas tu yang ni you setting macam biasa lah. You buat IVS apa semua. Lepas tu make sure audio linkage, alarm dengan sound ni you dah pilih siap-siap. Lepas tu you tekan save je. Okay, sebab sekarang saya tak ada draw kan. So dia please draw now. Sepatutnya macam tu je setting dia. Itu sahaja.